Sharnaaz Ahmad. Kemewahan usia 39 tahun yang tak pernah terbayang, ketika deruan enjin Ferrari Roma merah menyala menderu perlahan keluar dari garaj banglo 3 tingkat bernilai lebih RAM 8 juta di tengah-tengah Bukit Tunku, hanya satu nama yang terlintas dalam benak mereka yang menyaksikan, Sharnaaz Ahmad. Aktor kontroversi yang dahulunya terkenal dengan watak-watak keras kepala, panas baran dan penuh emosi, kini hidup dalam dunia yang jauh lebih lembut. Tetapi bukan dari segi sikap, sebaliknya dari segi sentuhan kulit buaya Hermes, aroma kayu oud eksklusif dari koleksi niche parfumnya, dan renungan dari tingkap kaca rumah agam yang menghadap seluruh panorama ibu kota. Pada usia 39 tahun, Sharnaaz tidak lagi sekadar menjadi seorang pelakon, dia adalah ikon kekayaan moden yang mencampurkan ketulenan seni dengan kemewahan kelas pertama. Tidak ramai yang tahu bagaimana kehidupannya berubah secara drastik dalam tempoh 5 tahun kebelakangan ini. Daripada hanya menjadi bintang film dan drama, Sharnaaz mula melangkah berani ke dunia perniagaan. Dari hartanah, produk kesehatan lelaki premium, jenama pakaian eksklusif, sehingga ke pelaburan kripto yang rahasia, namun menguntungkan. Keputusan berani untuk memecah sempadan dunia hiburan semata-mata itu bukan sahaja membawanya keluar dari bayang-bayang kerjaya konvensional, malah membuka pintu kepada gaya hidup yang dahulu hanya layak untuk watak-watak elit yang pernah dilakonkannya. Ironinya, kini Sharnaaz Ahmad benar-benar hidup seperti watak-watak itu, dengan sebenar-benarnya. Banglo miliknya di Bukit Tunku, hasil gabungan rekaan arsitek dari Milan dan sentuhan dekorasi dalaman dari Jepun, bukan sekadar rumah, ia adalah pernyataan. Tembok batu eksotik dari Brazil, lantai marmer Calacata import dari Italia, dan sistem rumah pintar yang boleh dikawal sepenuhnya melalui jam tangan mewahnya, semuanya menyatu dalam suasana yang tenang, eksklusif dan tidak terganggu. Di ruang tamu, sebuah piano Steinway Sons berdiri megah walaupun tiada siapa memainkannya. Ia dibeli bukan untuk bunyi, tetapi untuk simbol. Setiap pagi, rutin Sharnaaz bukan dimulakan dengan kopi segera atau sarapan terburu-buru, tetapi dengan senaman pribadi bersama jurulatih kecergasan selebriti di gimnasium pribadinya yang lengkap dengan sauna inframerah dan kolam renang air panas. Selepas itu, biasanya dia akan meluangkan masa membaca laporan keuangan syarikat-syarikat pelaburannya, sambil menikmati kopi geisha Panama berharga ratusan ringgit secawan. Dalam diam, dia sudah menjadi sebahagian dari dunia pelabur elit. Tetapi, tanpa heboh, tanpa sidang media, tanpa perlu berpura-pura merendah diri. Kereta? Jangan ditanya. Koleksi kendaraan mewahnya cukup untuk membentuk sebuah museum mini. Dari Lamborghini Urus, Bentley Continental GT, sehingga ke Rolls-Royce Cullinan yang hanya dipandu pada malam gala. Setiap satu kendaraan itu bukan hanya dibeli untuk ditunggangi, tetapi dipilih karena ceritanya, signifikasinya, dan citra yang dibawanya. Bahkan, Sharnaaz pernah mengaku secara santai bahwa dia menamakan setiap keretanya mengikut watak-watak film yang pernah dilakonkannya, seolah-olah kendaraan-kendaraan itu adalah kesinambungan kepada jiwanya yang tidak pernah duduk diam. Namun, apa yang paling mengejutkan tentang kehidupan Sharnaaz di usia 39 tahun bukan hanya tentang kekayaannya yang nyata, tetapi tentang bagaimana dia menanganinya. Tidak seperti selebriti lain yang gemar menunjuk-nunjuk, Sharnaaz lebih banyak bermain dalam diam. Instagramnya mungkin hanya menayangkan sebahagian kecil dari dunia mewahnya, sepotong gambar kucingnya tidur atas sofa Dior atau bayangan dirinya bersandar di jendela jet pribadi menuju Maldives. Tetapi di sebalik semua itu, terletak sistem kehidupan yang tersusun, penuh disiplin dan sangat teratur. Dalam kata lain, dia bukan kaya karena nasib. Dia kaya karena perancangan. Lebih menarik, Sharnaaz juga sudah memiliki villa persendirian di Uluwatu, Bali, tempat yang katanya menjadi ruang dia melarikan diri dari segala kebisingan dunia. Di sana, tiada kamera, tiada bunyi hon, tiada urusan korporat, hanya bunyi laut, angin tropika, dan kesunyian yang menenangkan. Tempat itu tidak pernah dipamerkan dalam media sosial, hanya diketahui oleh beberapa sahabat rapat dan ahli keluarga terdekat.
Sebahagian wartawan hiburan pernah coba menjejaki lokasinya tetapi semua usaha gagal. Karena Sharnaaz bijak dalam menyembunyikan sisi pribadi yang sebenar. Dalam dunia hiburan, nama Sharnaaz tetap relevan, bukan sekadar karena bakat lakonannya yang masih tajam, tetapi karena dia sudah mencipta identiti baru, seorang aktor entrepreneur yang berjaya. Kolaborasi jenama fashion lelaki yang diasaskannya dengan beberapa ikon industri seperti Rizman Ruzaini dan Wak Doyok telah menghasilkan rangkaian pakaian mewah yang habis dijual dalam masa beberapa jam selepas pelancaran. Malah, jenama minuman kesehatan miliknya kini sudah menembusi pasaran luar negara, termasuk Singapura, Brunei dan Emiria Arab Bersatu. Yang paling luar biasa, mungkin, ialah bagaimana dia mengurus kekayaan dan statusnya dengan ketenangan yang tidak dibuat-buat. Sharnaaz tidak memerlukan pengawal pribadi sepanjang masa, tidak merasa perlu untuk sentiasa muncul dalam majalah atau portal gosip. Dia hadir apabila perlu, dan menghilang apabila mahu, ibarat bayangan yang hanya nyata untuk mereka yang tahu mencari. Dalam satu temu bual ringkas, dia pernah berkata, "Orang yang benar-benar kaya tak perlu terpekik memberitahu dunia. Dunia akan tahu, satu cara atau yang lain." Begitulah Sharnaaz Ahmad di usia 39, hidup dengan penuh gaya, bernafas dalam keheningan kemewahan, dan tetap misteri di tengah segala kilauan lampu duniawi. Dan ketika kita menyangka telah melihat semuanya, pada satu petang yang lembab di Kuala Lumpur, langit seolah menyimpan sesuatu samar, menggantung, tak menentu. Di dalam ruang tamu kediaman mewah yang menghadap Menara KL, Sharnaaz Ahmad duduk bersila di atas karpet sutera Kashmir, menatap kosong ke skrin telepon pintarnya. Matanya tidak membaca apa-apa. Jiwanya sedang tenggelam dalam kenangan-kenangan yang membentuk siapa dirinya hari ini. Rumah itu sunyi, hanya bunyi dentingan halus dari jam antik warisan keluarga yang tergantung di dinding batu bata Itali. Ia adalah satu daripada beberapa pusaka yang Sharnaaz simpan dengan nilai sentimental yang mendalam, mengingatkannya kepada arwah datuknya, seorang bekas tentara yang tidak pernah senyum tetapi selalu hadir. Kemewahan yang mengelilinginya kini bukan sesuatu yang datang dalam sekelip mata. Sharnaaz mula mendapat perhatian pada awal 2010-an, melalui watak-watak yang penuh emosi dan intensiti. Film Jufana bukan sekadar titik mula, ia adalah detik di mana rakyat Malaysia mula melihat Sharnaaz Ahmad bukan hanya sebagai pelakon, tetapi sebagai simbol kejantanan moden. Dalam diam, honorari lakonannya melonjak daripada RM8.01 episode, kini menjadi tidak kurang RM80.0 bagi setiap penampilan. Tapi Sharnaaz, dengan cara yang sangat pribadi, tidak pernah mengukur kejayaannya melalui angka semata-mata. Salah satu detik penting dalam perubahan hidupnya adalah selepas penggambaran drama bersiri Mega yang disiarkan pada waktu perdana. Produksi itu tidak hanya memperkenalkan Sharnaaz kepada generasi penonton baru, tetapi juga mempertemukannya dengan seorang produser wanita misteri dari Hong Kong hanya dikenali sebagai Madam L. Perkenalan itu membuka pintu kepada pelaburan antarabangsa dalam proyek hiburan digital di Asia Tenggara. Sharnaaz, dengan naluri perniagaannya yang tajam, melaburkan sebahagian besar pendapatannya ke dalam syarikat teknologi hiburan berasaskan aplikasi. Hari ini, dividen daripada pelaburan itu sahaja cukup untuk membiayai semua harta dan gaya hidup mewahnya termasuk pesawat pribadi kecil yang sering digunakannya untuk ke Langkawi atau Jakarta tanpa disedari media. Namun, dalam setiap kemewahan itu, masih ada sisi yang tidak terjawab seperti soal siapakah sebenarnya Madam Lei dan mengapa setiap proyek yang melibatkan wanita itu sentiasa dirahasiakan identitinya. Nama beliau tidak pernah tersenarai dalam mana-mana dokumen rasmi. Sharnaaz pula, setiap kali ditanya, hanya tersenyum nipis dan menjawab ringkas, dia bukan untuk dunia ini kenal. Hubungan Sharnaaz dengan dunia luar semakin selektif. Dia memilih media mana yang boleh mewawancaranya, memilih siapa yang boleh datang ke rumahnya, dan bahkan memilih hari-hari tertentu untuk muncul di khalayak ramai. Peliknya, walaupun semakin jarang muncul, popularitinya tidak pernah surut. Pengaruhnya di media sosial tetap utuh.
dengan lebih 1 juta pengikut yang tidak pernah jemu menantikan satu foto, satu petikan, atau satu senyuman sinis yang sering dimuat naik tanpa caption. Setiap bulan, dia menerima tawaran berlakon dari beberapa syarikat produksi terkemuka dari Indonesia, Singapura, dan bahkan Dubai. Namun, kebanyakan daripadanya ditolak, bukan karena bayarannya tidak lumayan, malah beberapa di antaranya mencecah Rp 1 juta untuk satu film, tetapi karena Syarnaaz hanya memilih watak yang bercakap dengan jiwanya. Satu watak yang ditolaknya pada tahun 2023, watak seorang pengkhianat dalam film aksi berlatar zaman penjajahan, dikatakan menjadi sebab produser kehilangan pelabur utama, tetapi Syarnaaz tidak peduli. Baginya, setiap watak yang dipilih adalah cerminan perjalanannya sendiri, penuh kelam, penuh gelora, tetapi akhirnya menemukan cahaya di ujung lorong. Di belakang gaya hidup mewah itu, tersembunyi juga pelbagai kisah sunyi. Beberapa staf pribadi yang pernah bekerja dengannya menceritakan tentang malam-malam di mana Syarnaaz duduk sendirian di ruang bacaan, membaca buku-buku falsafah dan sejarah. Antara tajuk kegemarannya, The Art of War, Machiavelli's The Prince, dan biografi Elon Musk, di atas meja kerjanya tersusun rapi jurnal-jurnal berkulit keras, dipercayai mengandungi catatan pribadi, ide skrip, dan juga menurut seorang bekas pembantu rumah, rahasia-rahasia yang tak pernah dia beritahu sesiapa. Kadangkala, dia akan menghilang selama berminggu-minggu. Tiada siapa tahu dia kemana, dan bila kembali, tiada penjelasan diberikan. Kali terakhir dia menghilang adalah pada awal 2024. Ketika itu, akun Instagramnya tiba-tiba menjadi kosong, semua foto dipadamkan. Peminat mula membuat spekulasi. Ada yang mendakwa dia mengalami kemurungan. Ada juga yang mengatakan dia telah pergi ke India untuk berguru dengan seorang sami buta. Tidak lama selepas itu, dia muncul semula dengan sebuah posting sunyi, hanya gambar siluet dirinya berdiri di tepi laut, dengan caption, "Aku telah melihat sisi lain dunia ini." Syarnaaz, dalam kemewahan dan ketenangannya yang terancang, tetap menjadi misteri yang belum selesai. Kehidupannya adalah campuran antara kejelasan dan kabur, kenyataan dan andaian, kejayaan dan kesendirian. Dan di tengah-tengah segala kekayaan yang dimilikinya, ada sesuatu dalam tatapan matanya, seolah-olah ada bahagian dalam hidupnya yang belum ditemui, atau mungkin belum diberitahu. Malam itu, angin berdesir halus di sekitar perkarangan banglo mewah Syarnaaz Ahmad. Dari luar, rumah itu kelihatan seperti istana modern. Berdiri angkuh di atas bukit, lampu luar menyala lembut seolah-olah menyambut siapa sahaja yang memandang. Namun di balik kaca tingkap, ada satu bayang yang bergerak perlahan. Syarnaaz berdiri sendiri di ruang bacaan, memegang secawan teh chamomile yang belum disentuh. Di sekelilingnya, rak buku berlapis kayu oak penuh dengan jilid-jilid tua. Sebahagian bertulis tangan, sebahagian lagi bercetak dalam bahasa yang hanya segelintir memahami. Jam tangan Patek Philippe chronograph terselit longlai di pergelangan tangan kirinya, tetapi dia tidak peduli waktu. Malam baginya sudah tidak berfungsi sebagai pemisah antara hari. Di atas meja kayu jati itu, sebuah album foto tua dibiarkan terbuka. Lembaran hitam putih menunjukkan wajah Syarnaaz semasa kecil, memakai baju sekolah rendah, berdiri di depan rumah papan di Jelutong. Di belakang gambar itu, tulisan tangan seorang wanita, "Anakku, jangan lupa siapa kamu." Tiada siapa tahu pasti siapa yang menulisnya. Ibu kandungnya telah lama berpisah dengannya semasa kecil. Berpindah ke utara tanah air dan hanya muncul semula ketika nama Syarnaaz sudah bergema di layar kaca. Tapi sejak kemunculan semula itu, tiada seorang pun pernah melihat mereka berdua bersama. Wajah Syarnaaz pada hari ini adalah topeng sempurna, seorang lelaki berkuasa, tampan, bergaya, dan kelihatan sentiasa mengawal setiap pergerakan hidupnya. Tetapi di balik ketelitian penampilan, ada sesuatu yang retak. Seorang sahabat rapat dari zaman awal kerjayanya, yang kini enggan dinamakan, pernah menceritakan bagaimana Syarnaaz pernah menangis selama hampir 2 jam dalam bilik hotel selepas tamat penggambaran satu drama berat. Dia tak menangis sebab penat. Katanya,
Dia menangis sebab watak itu terlalu dekat dengan luka lamanya. Watak yang dimaksudkan itu, seorang anak muda yang dibuang keluarga karena pilihan hidupnya, sangat mengganggu emosi Syarnaaz. Ia membuka semula satu ruang dalam jiwanya yang telah lama dikunci. Satu ruang di mana kesunyian dan rasa terasing menjadi akar utama. Tidak heranlah, sejak itu, setiap watak yang dilakonkan Syarnaaz sentiasa berlapis, bukan sekadar gaya lakonan, tetapi sebagai bentuk terapi yang tidak pernah diakui secara terbuka. Hubungan pribadinya juga penuh misteri. Walaupun sering digosipkan dengan pelbagai figura wanita ternama, tiada satupun yang diakui secara rasmi. Bahkan, gambar seorang wanita berhijab yang sempat tular bersamanya di Dubai juga akhirnya lenyap tanpa jejak. Tiada penjelasan, tiada kenyataan. Tetapi yang ganjil, wanita itu sempat dilihat di salah satu acara pelancaran koleksi minyak wangi eksklusif Syarnaaz, duduk jauh di belakang, di antara kerumunan tetamu asing. Tiada siapa tahu siapa dia, dan Syarnaaz pula hanya memberi jawaban ringkas apabila ditanya oleh seorang wartawan senior, sesetengah perkara lebih indah bila dibiarkan tidak bernama. Setiap tahun, pada tanggal 11 April, Syarnaaz akan menghilang selama 3 hari. Pengurusnya akan memadamkan semua jadwal, menutup telepon, dan tidak membenarkan sebarang lawatan. Tiada sesiapa tahu kemana dia pergi. Tetapi pada tahun 2022, seorang peminat mendakwa pernah melihat kelibatnya di sebuah masjid terpencil di Cappadocia, Turki. Berjubah putih, tanpa pengawal, tanpa kamera. Syarnaaz, katanya, sholat sendirian, kemudian menghabiskan hampir sejam hanya duduk memandang langit senja. Apabila kisah ini tersebar, Syarnaaz menafikannya tetapi dalam nada suara yang tidak meyakinkan. Perubahan ketara dalam personaliti Syarnaaz mula dikesan sejak dia terlibat dalam proyek dokumentari khas tentang trauma zaman kanak-kanak untuk UNICEF. Dalam produksi itu, dia tidak berlakon, dia hanya bercakap tentang rasa ditinggalkan, tentang malam-malam tanpa makan, dan tentang ayah yang hanya muncul ketika marah. Para penonton melihat sisi Syarnaaz yang tidak pernah dipamerkan sebelum ini, rentan, rapuh, dan jujur. Tapi selepas dokumentari itu ditayangkan, dia tidak pernah menyebutnya lagi. Malah, dalam satu wawancara bersama sebuah portal terkenal, dia memotong soalan wartawan ketika topik itu dibuka. Saya sudah serahkan semua dalam dokumentari itu. Tidak ada apa yang saya mahu tambah. Sebahagian penganalisis hiburan percaya bahwa sisi kompleks Syarnaaz inilah yang membuatkannya terus relevan. Setiap tindakan, setiap senyuman, setiap detik sunyi darinya mengundang teka-teki. Adakah dia masih mencari sesuatu yang hilang, atau sedang menyembunyikan sesuatu yang terlalu besar untuk dunia fahami? Salah satu bisik-bisik yang sering kedengaran adalah tentang sebuah manuskrip yang sedang ditulis olehnya, satu autobiografi yang katanya tidak akan diterbitkan ketika saya masih hidup. Manuskrip itu, mengikut beberapa orang dalam, mengandungi cerita sebenar tentang keluarganya, tentang cinta yang dia korbankan, dan tentang perjanjian yang dia tanda tangani di awal karier perjanjian yang hingga kini masih menjadi teka-teki, karena tiada sesiapa pernah melihatnya, tetapi bayang-bayangnya sentiasa terasa. Kini, ketika Syarnaaz berdiri di puncak kejayaan, setiap langkahnya membawa gema bukan sahaja sebagai seorang selebriti, tetapi sebagai satu persona yang belum sepenuhnya didedahkan. Setiap pintu yang dibuka olehnya seolah-olah membawa kepada lebih banyak pintu yang terkunci. Dan ketika peminat menyangka mereka telah mengenalinya sepenuhnya, yang sebenar masih tersembunyi. Di tengah malam, ketika jam berdetik tepat 2:47 pagi, Syarnaaz masih belum beranjak dari kerusi kulit kelabu arang di ruang bacaan. Di tangannya, secawan teh chamomile sudah menjadi suam-suam kuku. Helaan nafasnya perlahan, dalam, seolah-olah coba menahan sesuatu yang tidak dinamakan. Di luar sana, hujan mula turun rintik-rintik, menari di atas permukaan kolam renang infinity, yang tidak terusik sejak 2 hari lalu. Matanya terpaku ke dinding seberang, tepat pada sebuah lukisan besar dalam bingkai kayu ukiran Jawa. Lukisan itu nampak biasa bagi mata luar, seorang lelaki muda berdiri di tengah padang terbuka,
memandang ke arah matahari terbenam, tetapi tidak bagi Syarnaaz, karena lelaki itu bukan pelukis. Bukan orang asing. Itu adalah dia. Lukisan itu dibuat oleh seseorang dari masa lalu. Seseorang yang kini tiada dalam hidupnya. Tapi mengapa ia masih tergantung di situ? Dalam diam, dia kembali ke satu petang, tahun 2007, saat dia baru berusia 22 tahun. Waktu itu, dia masih seorang pemuda yang tidak dikenal, baru sahaja tamat pengajian, dengan mimpi besar dan dompet yang hampir kosong. Dia bekerja di belakang tabir produksi sebagai pembantu set mengangkat peralatan, mencuci kostum pelakon, kadang-kadang tidur di lantai bilik suntingan. Satu malam, selepas penggambaran, dia tertinggal di set. Dan di situ, dia pertama kali bertemu dengan lelaki yang akan menjadi mentor bayangan dalam hidupnya, seorang produser veteran yang sudah lama meninggalkan industri secara senyap. Tiada siapa tahu nama sebenarnya, orang-orang memanggilnya Tuan G. Tuan G melihat sesuatu dalam diri Syarnaaz yang tidak dilihat orang lain. Bukan sekadar rupa, tetapi bara, kemarahan yang terselindung, kecerdasan yang tidak pernah dilatih. Dalam satu pertemuan ringkas di sebuah kafe usang dekat Jalan Pudu, Tuan G bertanya padanya, "Kau sanggup kehilangan segalanya demi sebuah wajah di skrin?" Syarnaaz tidak faham maksudnya pada waktu itu. Tapi dia menjawab, "Saya tak punya apapun untuk hilang." Dan sejak malam itu, hidupnya berubah. Apa yang sebenarnya terjadi selepas pertemuan itu masih menjadi teka-teki. Tetapi beberapa bulan kemudian, Syarnaaz muncul di kaca televisyen bukan lagi sebagai pembantu set, tetapi sebagai pelakon utama dalam sebuah drama yang tiba-tiba menjadi hit nasional. Ramai yang terkejut, tiada audisi, tiada pengumuman. Hanya muncul, seperti seseorang yang ditulis dalam senario oleh tangan-tangan tak terlihat. Ada yang mengatakan bahwa dia telah menandatangani perjanjian diam, bukan kontrak biasa, tetapi sesuatu yang lebih dalam, lebih pribadi, lebih kekal. Hidupnya selepas itu ibarat garis mendaki cepat, tajam, dan penuh kejutan. Tapi di balik setiap kejayaan, ada sesuatu yang seperti mengejarnya dari belakang. Sesuatu yang tidak pernah dibicarakan. Bahkan dalam temu bual paling eksklusif sekalipun. Adakah ia berkaitan dengan Tuan G? Atau dengan satu insiden yang berlaku semasa penggambaran film di Indonesia, insiden yang sampai sekarang tidak pernah dilaporkan oleh mana-mana media, tetapi disebut-sebut oleh mereka yang pernah ada di lokasi? Syarnaaz menutup matanya sejenak, memaksa dirinya tidak tenggelam terlalu dalam ke dalam kenangan itu. Tapi satu bunyi halus memecah keheningan. Satu isyarat dari telepon pintarnya. Satu message muncul tanpa nama, tanpa nombor. 11 April semakin dekat. Kau masih ingat apa yang telah dijanjikan? Tangannya menggigil sedikit. Jari-jarinya coba kekal tenang. Tetapi denyutan urat di pelipisnya mula terasa. Satu perasaan lama kembali merayap, bukan takut. Tetapi sejenis rasa dihantui oleh masa silam yang tidak pernah selesai. Dia pada message itu. Tanpa balas. Dan disitulah letaknya kerumitan sebenar Syarnaaz Ahmad, seorang lelaki yang di mata dunia hidup dalam kemewahan mutlak, tetapi dalam jiwanya bergolak antara kebebasan dan bayang-bayang masa lalu. Sebagai pelakon, dia menghidupkan ratusan watak. Tetapi siapa sebenarnya Syarnaaz ketika tirai ditutup? Adakah dia benar-benar mengawal hidupnya, atau hanya memainkan satu watak besar yang ditulis sejak lama? Beberapa jam kemudian, dia bangun, berjalan ke bilik rahasia di tingkat bawah rumahnya. Bilik itu tersembunyi di sebalik rak buku palsu. Dalam bilik itu, hanya ada satu meja, satu kerusi, dan satu fail berkulit hitam yang dikunci dengan kod. Di atas fail itu, tertulis dengan dakwat emas, untuk dibuka hanya apabila yang tak terelakkan berlaku. Apa isi fail itu, tiada siapa tahu. Bahkan pembantu pribadinya selama hampir 7 tahun, Nadira, juga tidak pernah masuk ke bilik itu. Tetapi Syarnaaz, setiap tahun, pada 11 April, akan masuk dan duduk di situ selama berjam-jam. Nadira pernah bertanya padanya tentang hari itu. Dia hanya menjawab, sambil tersenyum pahit,
Ada tarikh yang tidak boleh kita ubah, cuma kita boleh bersiap. Dan pembaca pun bertanya siapakah sebenarnya kita yang dimaksudkan, dan apa yang akan berlaku. Bila 11 April itu kembali datang, pagi itu langit tidak biru. Ia seperti terbakar dalam warna jingga yang suram, seolah-olah menyimpan sesuatu yang belum selesai. Dari jendela kaca yang membingkai seluruh sisi barat Banglo Sharnaaz Ahmad, cahaya matahari merangkak perlahan, menyentuh perabot-perabot mewah, yang tersusun senyap semuanya kelihatan seperti baru dibersihkan, rapi, namun terlalu sepi, terlalu bersih. Sharnaaz berdiri di dapur modern berwarna hitam mat, membuka peti sejuk berjenama Gaggenau, tetapi tidak mengambil apa-apa. Di tangannya masih tergenggam sekeping kertas kecil nota tulisan tangan yang ditemui terselit dalam veil hitam malam sebelumnya. Bukan miliknya. Bukan tulisan Nadira. Ia tulisan seseorang yang dia sangka sudah tiada, atau sekurang-kurangnya, sudah lama lenyap dari hidupnya. Sekiranya kau membacanya sekarang, maka semuanya hampir tiba. Tapi, apa yang hampir tiba? Nafasnya tertahan. Dia melipat nota itu perlahan, memasukkannya ke dalam dompet kulit lusuh yang dia simpan sejak awal kerjayanya, satu-satunya benda dari masa silam yang masih dibawa kemana-mana. Ia tidak serasi dengan jam tangannya yang bernilai ratusan ribu ringgit, tidak sepadan dengan sut Itali yang tersangkut di almari, dan jauh dari aura seorang lelaki yang memiliki 3 hartanah di luar negara. Tapi dompet itu sentiasa ada. Dia melangkah keluar, menuruni anak tangga marmar ke ruang garaj. Di situ, deretan kereta berkilat berbaris seperti patung bisu. Tapi pagi itu, dia tidak memilih Ferrari atau Bentley. Sebaliknya, dia menghampiri sebuah kereta lama Proton Saga 1,5 Aerobaik tahun 1988 yang disimpan di hujung garaj, berlapis debu. Ramai menganggap itu hanya koleksi nostalgia, tetapi hanya Sharnaaz tahu nilai sebenar kereta itu. Ia milik arwah ayahnya, dan ia masih boleh hidup dengan satu putaran kunci dan niat yang tidak dijelaskan. Sharnaaz tidak memandu. Dia hanya duduk di dalamnya, menutup pintu, dan memejamkan mata. Hening, tak ada bunyi, tak ada gerak. Seperti dia menunggu sesuatu atau seseorang. Dalam benaknya, wajah Tuan G kembali samar, tapi jelas. Dan bersama wajah itu, satu ingatan lama muncul. Malam hujan, satu lorong sempit di kampung baru. Dia berlari, menggenggam skrip yang masih basah. Di seberang jalan, seorang wanita berdiri menunggu wanita itu, yang kini mungkin tinggal di Dubai, atau mungkin tidak pernah wujud. Dia tidak ingat wajahnya dengan tepat, tapi suara wanita itu masih terngiang. Kalau satu hari nanti kau tak lagi kenal siapa kau, kembalilah ke sini. Skrip itu mungkin masih disimpan, mungkin telah dibakar. Tiada siapa pasti. Pagi semakin terang, tetapi udara tidak menjadi hangat. Matahari memancar tanpa rasa, dan Sharnaaz masih di dalam kereta itu. Masih diam, mungkin sedang menunggu, mungkin sedang memutuskan. Atau mungkin hanya coba mengingati semula siapa dirinya sebelum segalanya bermula. Di dalam rumah, telepon bimbitnya bergetar sekali lagi. Satu notifikasi, tiada nama, tiada kata. Hanya satu emoji mata yang terbuka. Adakah ia gurauan, sandiwara, atau peringatan